Saya ingat bapa mertua saya cerita, kerja nelayan susah, anak ramai. Masa tu motor pun tak ada, kereta apatah lagi. Membesarkan anak dengan susah payah. Tapi bapa mertua saya, namanya Tengku Yahya, dia cerita, perkara pertama susah payah walaupun makan cukup tak cukup, kumpul belanja menunaikan haji. Sampai masa tu orang kampung tahu, yang bapa mertua saya ni, ayah suami saya lah, tahu ada kumpul duit, ramai orang berniaga datang. Belilah motor, nak jual motor. Belilah kereta walaupun second, sebab anak ramai 8 orang. Beli tak tu beli ni. Tapi dia kata tak ada beli apa-apa, emas ke apa ke, tolak tepi semua, haji dulu. Walaupun hidup susah, cerita susah orang kampung, nelayan ni tahu jelah cerita macam mana, dengan anak ramai macam mana. Kumpul belanja haji, dia kata lepas tu dapat tunai haji masih muda. Balik daripada haji, rizki dia kata tak disangka-sangka, Allah beri daripada sumber yang tak disangka-sangka. Tapi hari ini berbeza, sebab tidak ditanam sangat tentang kewajipan dan kesungguhan menunaikan ibadah yang menjadi tunggak kepada seorang Muslim, iaitu ibadah haji, rukun Islam yang kelima. Ramai selesa dengan ayat apa? Tak mampu nak macam mana, bukan tak daftar, 60 tahun lagi. Tapi tak berusaha kumpulkan untuk masuk kepada senarai pendek yang akan dapat pergi segera dipanggil. Ada seorang wanita jumpa saya, "Ustazah, cik ni tak mampu nak pergi haji, haji mahal sekarang." Tiba saya nampak gelang dia tebal je. Saya pun kata tak tahan, tak boleh nak tahan, nak cakap, "Makcik, minta maaf lah, itu gelang betul ke kemas Korea?" "Eh, betul ni Ustazah, apa tak betul? Ni tobal, ni berat, ni yang paju ni Ustazah." "Berapa agaknya?" "Tak kurang RM10,000, itu acik dah timbang, tak sebulan RM10,000. Makcik sebenarnya bukan tak mampu. Makcik sama ada jual ataupun pergi buat pajak gadai. Makcik masukkan dalam akaun biar cukup minima tu, belanja untuk haji tu. Kalau dulu RM10,000, RM13,000, insyaAllah makcik akan masuk dalam senarai pendek. Kalau makcik tak buat macam ni, saya bimbang kalau mati meninggal bukan di kalangan orang tak mampu, tapi orang yang tak kuat mahu untuk tunaikan haji. Nangis dia masa tu. Suami dia ada sebelah. Saya bukan apa, sebab perkara-perkara begini kadang-kadang tidak ditekankan, tak sedar. Rasa solat je kena berat jaga, puasa je kena jaga betul-betul. Tapi bak haji ramai orang ambil mudah, ramai ambil ringan. Subhanallah, Allahu Akbar. Umrah pun wajib ya. Umrah pun wajib bagi yang mampu. Mampu pergi umrah dulu. Umrah wajib sekali, haji pun wajib sekali. Tapi biasanya orang yang kurang berkemampuan, dia pergi haji, masa itulah dia buat umrah juga. Selesailah dua kewajipan tu, umrah dan juga haji. Subhanallah. Saya ni terlintas jadi, bukan nak plan pun nak cakap pasal ni, tapi sekarang musim haji. Dan perbincangan alim ulama, siapa yang mampu pergi haji dengan belanja sendiri, maksudnya bukan subsidi kerajaan, bukan subsidi. Tuan-puan sekalian, memang betul kita diberi subsidi. Saya buat pengurusan umrah, kita bawa jemaah 5-6 kali dah, tak pernah untung negatif sampai RM100,000. Sampai saya stop sekejap, sebab memang tak ada untung. Banyak syarikat umrah tutup. Buat walaupun bayar RM9,000, RM10,000, belah sana tu ikut suka hati dia naikkan. Dan kita tak naikkan kepada jemaah umrah kita. Tiba-tiba begini, tiba-tiba begitu, tiba-tiba ni. Sebab kita dah janjikan kepada jemaah umrah, Allahu Akbar, pejang matalah, korek duit sana sini, pinjam sana sini untuk beri apa dijanjikan. Tak diberi, mengamuk jemaah. Macam-macam cerita akan keluar. Allahu Akbar, dah 5-6 bulan dah stop. Sebab apa? Cukuplah, hutang dah terlalu banyak. Negatif. Kalau cerita orang tak percaya. Sebab itu bila kata 13 ribu itu mahal untuk duduk 40 hari di Mekah Madinah. Subhanallah, ini orang yang benar-benar enggan untuk memahami dan mensyukuri nikmat Allah. Memang betul ditopang. Memang betul ditopang. Sebab bila kita yang menguruskan baru kita faham. Tapi bagi yang mampu, ada simpanan RM200,000. Dia tunggu juga muasasah. padahal dia dah boleh pergi dengan mungkin furada yang swasta ni. Dia di kalangan yang mampu menunaikan haji tetapi melalaikan kewajipan. Sayang nak guna, nak tinggal untuk anak cucu. Padahal setelah dia mati, dia yang akan disoal oleh Allah tentang rizki yang dia dapat dan bagaimana dia diuruskan. Disoal tanpa henti dalam kubur. Yang seronok, berseronok dengan hati yang ditinggalkan adalah mereka yang masih hidup, anak cucu. Tapi dalam kubur, kita yang akan disoal siasat. Kita akan dihisap tanpa henti. Rizki Allah beri, bagaimana kamu uruskan? Boleh nak tinggal untuk anak cucu, kewajipan diri sendiri, settlekan dulu. InsyaAllah rizki akan datang tanpa disangka-sangka. Ini adalah ujian berat bagi kita umat akhir zaman. Ujian berat. Subhanallah, Allahu Akbar. Dah habis dah masa ha? Lagi 3 minit. Okey, sekarang kita akan buat cepat-cepat untuk buat beberapa kesimpulan. Kesimpulan kepada perkongsian pada hari ini. Rasa macam mukadimah belum masuk isi, tiba-tiba kesimpulan kan? Masya Allah, ada banyak wajah-wajah yang dirindui, disayangi ni di hadapan saya ni. Masya Allah, ada 2000 lebih yang hadir ni. Berdoalah banyak-banyak. Saya ada jumpa orang yang pergi haji dengan nilai tajaan 80,000 lebih. Ditaja sepenuhnya. Ibu tunggal, anak 7. Suami meninggal dunia masa baby baru umur 40 hari. Saya terkejut dia dapat tunaikan haji pada tahun lepas. Lepas tu saya ingat dia muasasah, tetapi rupanya ada hamba Allah menaja dengan jumlah yang begitu tinggi. Saya tanya berapa kos ni. Dia jawab secara jujur. Dan saya jumpa ramai orang menunaikan umrah. Orang miskin, asnaf, fakir miskin, ibu tunggal, macam-macam ceritalah, yang pergi ditanggung oleh hamba-hamba Allah yang lain. Walaupun hamba Allah tu tak dikenali, sampai sudah pun tak tahu. Dan macam mana dia dipilih, Allah lah yang memilih. Saya tanya amalan seorang kelina ni, tiap tahun pergi umrah, ibu tunggal, anak 5, suami tak bertanggungjawab, tak bagi nafkah sikit pun, tak pernah ada kereta, naik motor, hantar anak asrama, jauh Seremban ke Kuala Pilah, naik motor bawa beg besar. Besar anak susah payah, pergi kerja. Saya tahu kampung saya, pernah pergi rumah dia. Saya kenal orang ni. Kampung dia jauh, datang kerja dekat satu tempat. Subhanallah, selalu borak jumpa sebab saya pernah kerja situ, jadi saya tahu dia. Tiap tahun pergi umrah. Saya kata, akak macam mana akak tiap tahun pergi umrah ni? Dengan tahu gaji dia sangat rendah, besarkan anak, sihikan sekian. Dia kata, Ustazah, yang tahun depan pun dah ada dah orang booking, yang tahun akan datang pun dah ada dah. Hah? Maksudnya, saya tak tahulah Ustazah, tahun ni memang dah ada orang nak tanya saya, tapi ada orang lain pula tanya. Jadi saya kata tahun ni dah pergi, akan pergi. Jadi dia kata tak apalah, tahun depan lah. Macam mana? Lepas tu saya tanya, apa amalan akak ni? Dia kata, Ustazah, setiap kali lepas solat, akak akan talbiyah, labbaik Allahumma labbaik. Itulah amalan akak buat. Akak memang rindu sangat Kaabah, rindu sangat ziarah makam Nabi. Dan dia buat itu dengan hati yang khusyuk, dengan sungguh-sungguh, dengan Allah Maha Tahu siapa yang benar-benar berkehendak untuk pergi, ataupun orang yang mulut je cakap nak seronoknya dapat pergi haji lagi juga, tetapi nak masa tu je. Lepas pada tu lupa dah yang nak tu, tak bersungguh-sungguh untuk merayu dan meminta dengan Allah. Saya jumpa ramai makcik-makcik 50, 60, 70. Acik tak tahu acik macam mana boleh pergi haji ni Ustazah. Tak tahulah macam mana ada orang jumpa acik gini-gini, lepas tu nak cukupkan belanja, lepas tu gini-gini, acik boleh datang. Saya kata mesti ada amalan yang makcik buat, sehingga Allah yang berkehendakkan makcik duduk di hadapannya di Kaabah. Kita ada duit, kita berkehendak lain. Ini orang tak ada duit, Allah berkehendak untuk dia datang. Sebab itu saya suka sebut bab haji, bab umrah ini. Sebenarnya kadang-kadang kita kata kita tak mampu, tapi kita tak cukup mahu. Sebab apabila kita betul-betul mahu, lalu kita berdoa tanpa henti, Allah akan hadirkan kita di luar akal fikiran kita. Masya Allah, Allahu Akbar.